لا اله الا الله وحده لا شريك له اله واعده ورب شاهد ونحن له مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة الله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم wa atubu ilai amma ba'ad baiklah Alhamdulillah kita kembali pada membacakan kisahnya para Nabi di mana kita masih lagi membicarakan berkenaan dengan kisahnya Nabi Nuh AS dan semalam telah kita melalui sebahagian daripada apa yang dijawab eh, yang dijawab oleh kaumnya Nabi Nuh AS apabila Nabi Nuh AS mengajak mereka untuk mengisahkan Allah ataupun menyembah kepada Allah subhanahu wa ta'ala di sini pengarang menyambung kembali dengan mengatakan kata-kata kaum Nabi Nuh yang kafir terhadap para pengikutnya yang beriman. Kami tidak melihat kamu memiliki suatu kelebihan apapun atas kami. Iaitu tidak ada hal istimewa apapun yang terlihat setelah kamu beriman melebihi keistimewaan keistimewaan yang kami miliki. Bahkan kami menganggap kamu adalah orang pendusta. Lalu dia Nabi Nuh Alaihissalam berkata, Wahai kaumku, apa pendapatmu jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku dan aku diberi rahmat dari sisi-Nya, sedangkan rahmat itu disamarkan bagi kamu. Apa, apakah kami akan memaksa kamu untuk menerimanya, padahal kamu tidak menyukainya? Nabi Subhanallah. Jadi pengarang masih lagi uh, mem. Me, menerangkan eh, apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam surah Hud eh, di mana kaumnya Nabi Nuh alaihi salam yang yang kafir ini mereka mula untuk menghina ataupun mengejek kaumnya aa, pengikutnya Nabi Nuh alaihi salam yang telah beriman dengan mengatakan bahawasanya apa yang bahawasanya kamu ni apabila sudah mengikuti Nabi Nuh alaihi salam sudah beriman kepada Allah kamu ini tidak memiliki keistimewaan apa-apa pun sama je kami lihat Ya, subhanallah. Jadi kata-kata yang dilontarkan oleh uh, kaumnya Nabi Nuh yang kafir ini adalah sengaja untuk menyakiti pengikut-pengikut Nabi Nuh AS yang telah beriman. Bahkan on top of that mereka mengatakan bahawasanya yang mengikuti Nabi Nuh ini semua adalah orang-orang yang pendusta. Termasuk mereka menuduh Nabi Nuh AS sebagai orang yang pendusta. Lalu Nabi Nuh AS mengatakan bahawasanya kami ini uh, menjawab perkataan-perkataan mereka itu dengan mengatakan Bahawasanya kalau aku mempunyai bukti yang nyata pun, maknanya kamu kamu apakah kamu rasa kami akan memaksa kamu untuk mengikuti kami sedangkan kamu tidak menyukainya, kamu ni enggan, tidak mahu beriman dengan apa yang dibawakan kepada kamu. Jadi pengarah mengatakan bahawa sebenarnya Nabi nuh AS menyampaikan kata-kata tersebut kepada mereka yang yani orang-orang uh, kaum Nabi nuh yang kafir itu dengan lemah lembut ketika menyeru mereka menuju kebenaran seperti yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang lain maka berbicaralah maka ucapkanlah kamu berdua kepadanya dengan kata-kata yang lemah lembut mudah-mudahan ia ingat atau takut surah ta ayat 44 ayat ini adalah berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Musa AS dan juga saudaranya Nabi Harun AS untuk berjumpa dengan Fir'aun Lalu Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada kepada mereka berdua faqul lahu qawlan layna maka berkatalah dengannya itu perkataan yang lemah lembut. Ini Nabi Nuh AS, Nabi Musa alaihi salam disuruh oleh Allah untuk berjumpa dengan raja yang zalim iaitu Firaun. Eh? Jadi bila dalam keadaan sedemikian rupa Allah masih lagi men menyuruh memerintahkan untuk sentiasa berlaku ataupun mengucapkan perkataan yang lemah lembut. Fakula lau kaulan lainnya. Berkatalah kepadanya itu dengan perkataan yang lemah lembut. La alahu ya tazakkaru Mudah mudahan ia mengambil ingat ataupun merasa takut. Kemudian dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala yang lain serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik dan bantahlah mereka dengan cara yang baik. Surah An-Nahl ayat 125. Ini juga adalah ayat yang kita sedia maklum eh, di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala membentangkan eh, tata cara untuk mengajak manusia kepada kebenaran iaitu dengan melakukan dengan mengajak itu dengan cara yang baik atau cara yang lemah lembut bukan dengan cara yang kasar eh, sebab tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengatakan dalam dalam ayat yang lain Allah mengatakan walau kun ta fazzal ghaliz wal qalbi lam faddu min hauli kalau andai kata engkau ni berkeras hati dengan mereka maka dia mereka akan lari daripada kamu jadi the implementation of berlaku lemah lembut ataupun mengucapkan kata-kata yang baik dengan penuh hikmah ini adalah asas dalam menjalankan dakwah yang diajarkan dalam Islam kemudian pengarang mengatakan di sini cara dakwah yang disampaikan Nabi Nuh alaihi di atas termasuk bahagian daripada yang Allah sampaikan ini. Maknanya apa yang Nabi Nuh menyampaikan, mengajak kaumnya itu untuk beriman kepada Allah juga dengan cara yang lemah lembut. Nabi Nuh tidak memaksa mereka. Ya eh, subhanallah, tidak berkeras dengan mereka. Kemudian kata pengarang di sini menyambung daripada firman Allah Subhanahu wa taala Nabi Nuh berkata kepada mereka wahai kaumku apa pendapatmu jika aku mempunyai bukti yang yang nyata daripada Tuhanku dan aku diberi rahmat daripada sisi-Nya iaitu kenabian dan risalah sedangkan rahmat itu disamarkan bagimu iaitu tidak kamu fahami dan kamu tidak mendapat petunjuk uh, ke arah sana apakah kami akan memaksa kamu apakah kami akan memaksa kamu untuk menerimanya iaitu apakah kami harus memaksa kamu untuk menerimanya padahal kamu tidak menyukainya iaitu aku tidak punya cara ataupun kuasa untuk uh, kuasa untuk itu kerana kamu tidak menyukainya dan wahai kaumku aku tidak meminta harta kepada kamu sebagai imbalan atas seruanku imbalanku hanyalah daripada Allah iaitu aku tidak menginginkan imbalan atas seruan yang aku sampaikan kepada kamu seruan yang membawa guna bagi kamu di dunia dan akhirat aku hanya menginginkan pahala daripada Allah pahalanya lebih baik bagiku dan lebih kekal daripada imbalan yang kamu berikan pada aku. Jadi di sini dalam uh, perenggan ini uh, Ali bin Kasir rahimahullah taala sedang menerangkan firman Allah Subhanahu wa taala yang kita bacakan tadi. Di mana pertama adalah berkenaan dengan apakah pendapatmu jika aku mempunyai bukti yang nyata daripada Tuhanku. Ya, iaitu bukti kenabian dan juga bukti risalah Risalah ni maknanya kerasulan. Eh? Dan juga apa yang diperintahkan Allah untuk Nabi Nuh sebarkan kepada umatnya. Dan begitu juga apabila Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan apakah kami akan memaksa kamu untuk menerimanya. Maknanya kata maknanya dalam tafsir ini mengatakan aku tidak mempunyai cara. Aku tidak mempunyai kuasa untuk memaksa kamu beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala sedangkan kerana kamu tidak menyukainya. Dan Nabi Nuh AS cuba untuk menenangkan kaumnya dengan mengatakan, aku tidak meminta harta daripada kamu sebagai imbalan, sebagai balasan, sebagai uh, allowance, eh, subhanallah, atas seruanku. Aku hanya menginginkan imbalan daripada Allah. Eh, subhanallah. So inilah jawapannya Nabi Nuh AS terhadap apa yang di, diucapkan atau apa yang dituduh oleh kaumnya yang kafir tersebut ketika itu. Wamba wala misal insyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu hadapan berkenaan dengan masih lagi dialog eh, ataupun perdebatan antara Nabi Nuh AS bersama dengan kaumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. آمين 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 يا رب العالمين ربنا تقبل دعاءنا وأعمالنا وصلاتنا إنك أنت سميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت تواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وسلم صلى <applause> الله